Every day with you is magic. It's a home I've never known. A place I know will last. Fokus muka dia mana? Aku nikahkan kau dengan anakku Sharifah Amani binti Syed Janam Rashid dengan mas kawinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Sharifah Amani binti Syed Janam Rashid dengan mas kawinnya RM300 tunai. Alhamdulillah. Dengan ini memberi izin kepada wali saya yang bernama Syed Janam Rashid binti Syed Janam bin, iaitu bapa kepada saya, untuk menikah saya dengan Ahmed Faris. Amin. Our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited.